Pernahlah malam-malam kita orang tidur kan malam-malam dengar dekat atas atap rumah zing suruh atap, atap zing kat rumah pedalaman tu bunyi orang seolah-olah orang berjalan pijak zing krok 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 tengah-tengah malam Assalamualaikum, selamat datang ke channel Sajudin Sembang So, kita nak sembang sambung lagi uh, dengan video yang terbaru ni uh, Saya nak cerita tentang pengalaman saya dan cikgu-cikgu lain di pedalaman Tentang kisah-kisah mistik Ataupun kisah-kisah misteri Kisah-kisah seram Yang berlaku di sekolah pedalaman Jom, dengar Biasalah, ramai juga kawan-kawan tanya Haa... Uh, Yelah, duduk lautan kan, tak ada benda-benda tak seram ke, tak ada hantu ke, tak ada kena kacau ke, tak ada apa-apa ke. Okay. Uh, Yelah, walaupun tiga tahun, sekejap, tapi uh, ada benda yang pernah saya sendiri alami, ada benda yang juga dikongsikan oleh kawan-kawan lain, juga dikongsikan oleh orang kampung. So, pengalaman-pengalaman cerita-cerita dia orang ni, dapatlah, saya dapat relate apabila saya pun mengalami beberapa, situasi yang seram di Sabah ni hantu yang paling terkenal ialah dia, dia dipanggil balan-balan ha, tahu tak balan-balan apa? Ha? kalau dekat tempat kita tempat saya ni balan-balan tu penanggal okay? kepala terbang dengan usus dengan apa? bagian-bagian dalam kan uh, ha. Okay, dekat Sabah, benda tu yang terkenal tak banyak cerita tentang puntianak, tak banyak cerita tentang hantu toyol pocong, apa semua. tak banyak yang banyak adalah cerita tentang balan-balan ni dia adalah penanggal lah. itu banyak, lagi-lagi kalau ada musim uh, orang mengandung musim baby, -baby yang baru lahir kan? kalau dekat kampung tu ada baby baru lahir uh, kuatlah adalah beberapa cerita daripada orang-orang kampung yang ada nampak ke kelibat balan-balan ni biasanya dia akan terbang ataupun nampak daripada jauh uh, api yang terbang daripada jauh adalah cerita daripada orang kampung kejadian ni berlaku bagi saya sendiri, yang berlaku masa tu uh, malam okay? masa tu malam kita dapat uh, jemputan lah daripada orang kampung, pergi ke rumah orang kampung untuk makan malam so kita pergilah macam biasa Memang kita akan lalu jalan yang biasa kita orang lalu. Uh, bawa torchlight, bawa apa? Suluh lampu handphone tengah jalan biasa. Dan tiba-tiba masa dalam perjalanan tu, uh, seorang daripada kawan kami dia jatuh, jatuh terduduk di atas tanah. dia jatuh terduduk di atas tanah. Dan kita orang stop lah. Dalam perjalanan tu stop. Tak jauh pun rumah tu lah. Sebenarnya kurang semenet. Gue jalan kaki dekat je. Tapi di antara perjalanan tu dia terjatuh dan dia terduduk. So kita stop tunggu. Okey jatuh terduduk stop tunggu kita uh, tanya lah dia macam mana. Okey eh, dia tak jawab. Diam mestinya dia, dia. And then uh, beberapa saat lepas tu dalam posisi dia terduduk tu dia terus rebah ke atas tanah. Muka dia terus ke atas tanah. Okey masa tu saya dah rasa lain. Maksa saya dah pandang kawan seorang lagi dan Uh, masa tu memang lain lah. Memang dah rasa, ah, ini, ini ada benda lah ni kan, ada benda lah. Okey, Memang lepas dia jatuh rebah, keluar dia bersuara macam suara... Uh, ada benda masuk lah, eh. ada, ada, ada kerasukan lah. Suara yang... Uh, macam tu, memang bukan suara dia. Itulah suara yang keluar dari mulut dia. Bukan suara dia yang sebenar. Okay? Kita pun angkat dia. Pegang. dalam saya memang eh, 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 tak, tak adalah keberanian nak pegang kan eh, tapi masa tu dah tak ada orang lain kalau kita lagi tinggal lah kawan tu so kita angkat pegang dalam keadaan rasa tenaga tu adalah bukan tenaga dia badan tu keras badan tu uh, bukan tenaga dia kita angkat tu bukan tenaga dia memang ada tenaga keras badan tu dan angkat dalam posisi yang duduk dia mendongak ke atas tengok muka kita macam ni ke atas keadaan mata hitam dia dah ke atas mata hitam dia dah ke atas dengan suara tadi mata hitam dia dah ke atas a muka dan pandangan ni mata hitam ke atas suara yang ber, ber, yang yang menggeruh tadi yang macam tu memang saya pun sekali tu je lah pandang muka saya pegang badan saya pandang tempat lain memang tak berani Okay seorang kawan lagi datang pegang badan dia, gosok belakang, adalah baca-baca sikit, baca-baca-baca, dalam beberapa minit lepas tu, badan yang keras saya pegang tadi, terasa lemah. Terasa macam tiba-tiba jadi lembek. Okey, masa tu kepala dia dah turun, suara dia dah hilang. Dah tak ada suara berkeruh tu. Beberapa minit selepas kawan tu baca gosok-gosok-gosok kan. So, badan dia dah jadi normal lah. Masa tu, okey, dah rasa macam okey, dah okey kot kan. Masa pegang tu dah okey kot. And then, kawan tu still gosok, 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 gosok. Bila kita dah dah rasa okey, tanya dia. Okey tak? Okey tak? Soalan yang dia tanya, soalan first dia tanya bila dia sedar adalah, kita nak pergi mana ni? Ha. So, bila dia tanya soalan macam tu, kita nak pergi mana ni? Saya terus fikir, sejak bila yang dia tak sedar Adakah sejak dia jatuh atau sejak berjalan daripada rumah lagi, dia dah tak sedar sebab dia tak tahu kita nak pergi mana. Dalam keadaan masa tu, kita tengah, hutanlah. tengah hutan lah. Tengah tepi, tepi, pokok, apa semua kan. Tiba-tiba dia tanya, kita nak pergi mana? So, dia tak tahu pun sebenarnya kita nak pergi mana. Dan saya tak tahu sejak bila dia sedar. So, kita balik pergi rumah. Balik pergi rumah, naik kereta malam tu tak jadi pergi rumah orang kampung tu. Dan orang kampung tu pun tak tahu. Esok baru kita cerita dengan orang kampung, kenapa kita tak pergi. Okay, so, kita naik rumah balik. Naik rumah balik, duduk, Uh, buat air, bertenang dan kawan yang jatuh tadi dia pegang muka dia, dia kata kenapa muka saya berpasir eh, dia tak sedar dia jatuh kenapa muka saya berpasir so kita explain lah cerita, tadi dia jatuh hmm. muka dia kena kat tanah and then kita tanya dia, sejak bila yang dia tak sedar dia pun tak tahu nak cerita sejak bila yang dia tak sedar so itulah Uh, satu pengalaman yang depan mata saya saya pegang sendiri nasiblah situ ada kawan kalau saya seorang saya saya pun dah lari uh, so pegang sendiri benda yang berlaku depan mata saya so esok esok pagi bila dah terang, kita pergi balik tengok tempat dia sebenarnya tak ada apa pun dia ada tanah yang macam bukit sikit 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 dan eh? cuma mungkin terlanggar apa-apa tersepak apa-apa kita tak tahu malam tapi bukan niat kita lah nak mengganggu apa-apa makhluk dalam tu cuma kita nak lalu Mungkin malam tu nak berlaku sesuatu Maka dia, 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 jadi dia berlakulah ha, Itu je Tapi sebenarnya Siang tak ada apa pun petang lalu tak ada apa So uh, Lepas tu Apa-apa berlaku pun Saya punya perasaan Lepas ni kalau nak pergi mana-mana At least kena bertiga lah Jangan berdua Yang biasa juga berlaku adalah uh, Waktu tidur Kat rumah ni Uh, rumah kampung tadi rumah kayu saya tidur dekat hall. Okey sebab kita tak ada kipas, tak ada apa malam tidur dalam bilik panas, eh? saya so, kita tidur dekat hall besar kan. So bila tidur dekat hall ni, dia ada satu rasa sebesalah tau. Kita nak golek kanan kita nampak pintu, golek kiri nampak tingkap, nak dongak nak betul belakang sikit kan nampak dapur. So nak pandang ke mana? Hall luas, gelap, takut. Masa tu ter, memang selalu imagine benda yang kan bukan lah. Pandang sini kan tiba-tiba ada benda. Pandang sini tiba-tiba ada benda. So, nak tidur tu uh, macam tu lah. Kadang malam. Okay? So, tapi tak pernah, tak pernah, tak pernah ada apa-apa pun. Yang berlaku adalah uh, biasanya malam kat uh, atas rumah uh, sebabkan dia atap zinc. So, kita akan dengar seakan-akan bunyi orang berjalan kat atas tak tu. Bunyi krok, krok, bunyi akan tapak kaki yang kita tahu itu bukan kucing itu bukan ayam bukan haiwan kalau kucing atau ayam dia akan bunyi ada sikit bunyi mencakar kan ini tak ada memang bunyi manusia macam bunyi orang pijak berjalan di atas zing so kita tak ada fikir yang apa-apa tarik selimut tidur kalau dari perkongsian kawan-kawan lain dan juga orang kampung adalah ada lagi beberapa yang seram juga yang saya rasa macam wow kalau kena kat saya tak tahu apa reaksi saya Okey ada satu malam tu uh, ada cikgu yang tengah duduk dekat rumah dia duduk dekat rumah tengah uh, buat kerja lah buat kerja uh, kemudian ni ni berlaku di kuarters uh, berlaku di kuarters ada seorang uh, kakak ni dia pergi ke sekolah buat kerja di sekolah dia nak menggunakan elektrik apa semua okey. And then cikgu yang di rumah tadi, tengah buat-buat kerja di rumah, kakak yang di sekolah tadi balik. Dalam keadaan yang ketuk pintu kuat, dudung-dudung, ketuk pintu kuat, balik terus masuk ke toilet. Dia tak bertegur dengan cikgu yang di dalam rumah tu. Dia masuk ke dalam keadaan yang tergesa-gesa, terus pergi toilet. And then dia keluar balik. Okay, so cikgu yang duduk di rumah tu dah pelik. Kenapa ni kakak ni balik-balik kelang kabut. Eh? So fikiran dia adalah masa tu di situ uh, mungkin dia nak pergi toilet kan eh, tak tak tahan nak buang air ke apa macam tulah. Okey so dia pun tak tahu jelah. So tak lama kemudian kakak tu balik lagi sekali. Dah habis kerja kat sekolah, kakak tu balik lagi sekali. Kakak tu balik lagi sekali dia pun tanya yang, yang cikgu di kat, kat, rumah tu tanyalah. Kakak kenapa tadi kakak balik uh, takut uh, apa uh, kenapa, tadi kakak balik uh, macam nak cepat je macam tergesa-gesa je kan. Macam macam marah je. And then kakak tu jawab, kakak tak ada balik tadi. Ini baru kakak balik. Ha, ambil kau. So, yang cikgu tu nampak balik tu sebenarnya siapa? Ha, kakak tu sendiri kata, kakak tak balik tadi. Baru kakak balik ni. Daripada tadi kakak duduk sekolah. Ha. So, yang cikgu tu nampak balik yang kelangkabut nak masuk rumah, masuk toilet ni... siapa sebenarnya? Still menjadi tanda tanya sampai ke hari ni, yang mana tak tahu <laughs> so kalau terjadi kat korang macam mana? Fuh. Okay, antara lain yang antara lain yang pernah berlaku adalah perkongsian cerita daripada kawan-kawan daripada orang kampung. Masa tu ada hari sukan kalau tak silap saya. Masa ni pengalaman ni sebelum saya masuk sekolah tu lah. Kawan-kawan lama dah melaluinya. Dah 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 dah, dah hadap dululah kan. Masa tu hari sukan, Memang haruskan sukan cikgu-cikgu uh, akan bersiap awal. Persiapan tempat, apa semua biasa-biasa. So, guard yang bertugas malam tu, dia duduk di sekolah. Uh, dia nampak pukul 4 atau pukul 5 pagi, dua orang cikgu ada kat padang. Uh, dua orang cikgu ada kat padang. So, uh, tengah buat kerja dan akan tengah berjoging lah macam tu kat padang. So God ni berfikir, fikir, oh awal cikgu ni bangun nak buat persiapan tempat, apa semua kan. Sebab esok nak sukan. Bukan esok, sebab pagi tu nak sukan. Sukan start pukul tujuh kot. Sebab dekat Sabah ni awal dia punya pagi. So God tu fikir, oh, okey awal cikgu ni buat persiapan ni ready, siap jogging apa semua, ok lah. So pagi bila orang dah kumpul, dah apa semua, God tu tanyalah cikgu. Cikgu awal cikgu bangun, uh, buat ni, persiapan, siap jogging apa semua. Jadi cikgu tu tanya, uh, tak ada lah awal, Biasalah saya bangun. Pukul 6 lebih, siap-siap-siap. Pukul 7 ni baru saya turun. And then dia cakap, and then guard, guard dia tanya, eh pukul 4 pagi cik, cikgu tak ada turun jogging ke? Ha, cikgu dia cakap tak ada. Saya, ini, ini, ini baru saya keluar ni, baru saya siap-siap. And then, siapa sebenarnya yang guard tu nampak? Dua orang cikgu yang jogging tengah padang tu. Siapa sebenarnya pukul 4 pagi tu? Dan dia nak fikir logik mana ada orang nak jogging pukul 4 pagi? Tengah-tengah padang pula tu. So, siapa sebenarnya sampai hari ini pun masih menjadi tanda tanya? So, kalau pada sayalah, uh, memang kita kena percaya yang dalam dunia ni ada berbagai makhluk macam-macam. Bukan manusia je ada. Ada makhluk gaib yang kita tak nampak kan. Benda tu kita kena percaya. Kita kena percaya dia wujud. Kita kena percaya dia ada. Dan lebih-lebih lagi, bila kita masuk dalam hutan, memang tempat dia lah. So, apa yang saya punya prinsip, bukan prinsip lah. Saya punya fikiran lah apa yang saya fikirkan. Saya masuk sana, saya nak kerja, saya nak hidup macam biasa, bukan kita nak kacau mana-mana makhluk, bukan nak kacau apa-apa. So, kita doa yang baik-baik, niat yang baik-baik, kita lalui benda tu macam banyak yang baik-baik je lah. bukan kita niat nak pergi kacau makhluk-makhluk tempat lain ke apa. Mungkin kita tak nampak dia. Tapi kita doa lah yang baik-baik je. Dan kalau boleh, belajarlah sikit-sikit Uh, apa apa doa ayat-ayat pelindung kan. Saya pun masa ustaz tu gosok-gosok tu saya saya tanya dia. Masa tu saya ingat. Sekarang dah tak ingat lah <laughs> Mungkin juga kawan-kawan uh, lain di sekolah lain atau di tempat lain ada cerita-cerita yang mistik, seram ataupun misteri kan di pedalaman ni. Biasanya ada. Okey dan mungkin orang lain lainlah dia punya pengalaman kan, lain dia punya cerita. So uh, untuk saya, saya alami yang tadi tu, dan yang saya dengar perkongsian daripada kawan-kawan lain pun yang saya ceritakan tadi. Okey. Cuma kita kena fikir positif yang baik-baik. Janganlah kita ada niat yang tak baik terhadap makhluk-makhluk lain ni. So, uh, ini saja perkongsian saya untuk video ini. Teruskan like, share dan subscribe. Semoga selepas ni uh, saya akan sharekan lagi video-video sembang-sembang lagi untuk channel ni. Teruskan Uh, subscribe, okay? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.